Assalamualaikum guys, bersama saya Mawar dalam unboxing kita kali ini. Jangan lupa subscribe channel YouTube kami dan juga follow social media kami iaitu Tamgol. Okey, dalam video kali ini saya akan buat unboxing untuk Dirham Free Palestine dan juga Goldbar Free Palestine. Okey, untuk Dirham kita hanya keluarkan sebanyak 5000 mintage sahaja. Manakala untuk Goldbar kita hanya keluarkan 2000 mintage sahaja. Jadi pada sesiapa yang belum dapatkan boleh dapatkan segera. Seperti yang kita tahu, isu kemanusiaan Palestin sudah lama sebati dalam diri rakyat di Malaysia. Maka kami dari Tamgol mengambil inisiatif untuk mengeluarkan desain khas sebagai tanda solidariti kepada ketidakadilan yang berlaku di Palestin baru-baru ini. Okey, kepada yang belum pernah membeli Goldbar di Tamgol, mesti anda tertanya-tanya, adakah Goldbar kami ini boleh dijual semula? Dan di mana jika boleh dijual semula itu? Jangan risau. Yang pertama sekali, kami sedia untuk membeli semula emas dari syarikat kami iaitu Tamgol mengikut harga semasa. Selain itu, untuk pengetahuan anda semua, Goldbar Tamgol Classic dan juga Goldbar Ramadan boleh dijual semula di cawangan Ahranu Post di seluruh Malaysia. Okey, jom kita mulakan unboxing kita. Di tangan saya sekarang merupakan Dirham Free Palestine dan juga Goldbar Free Palestine. Kami menggunakan desain yang sama tetapi konsep warna yang berbeza. Untuk Goldbar, kami menggunakan konsep berwarna biru. Manakala untuk Dirham, kami menggunakan konsep berwarna orange. Okey, memandangkan kami menggunakan desain yang sama, jadi untuk hari ini saya akan unboxing Goldbar Free Palestine sahaja. Untuk permulaan, saya akan buka dia punya packaging dulu. Okay, ini Goldbar Free Palestine yang telah saya buka dia punya sleeve. Di sini saya ingin menerangkan konsep pada imej bendera Palestine di sebelah kiri ini dan juga Masjid Al-Qibli di sebelah kanan ini. Ianya merupakan kiblat pertama umat Islam sebelum Kaabah. Di bahagian tengah kad ini, kelihatan wajah suram seorang anak Palestin yang memerlukan pembelaan dari kita semua. Jika diperhatikan keseluruhan desain, bahagian bawah ini merupakan tembok konkrit yang dibina rejim Zionis Israel untuk mengepung bumi Palestin. Apa yang berlaku di Palestin merupakan suatu kekejaman yang tidak boleh didiamkan. Palestinian Lives Matter, Justice for Palestine. Mesej ini mestilah sampai kepada masyarakat dunia. Untuk di bahagian depan, kami menggunakan gambar Masjid Al-Qibli. Seperti yang kita tahu, Masjid Al-Qibli ini juga merupakan salah satu bangunan bersejarah yang terdapat di dalam kompleks Masjidil Aqsa. Okey, kita akan beralih di bahagian belakang pula. Umum mengetahui tanah asal Palestin itu adalah milik rakyat Palestin. Malah negara Palestin itu telah terbina sejak awal lagi sebelum ia mula dijajah Zionis pada tahun 1948. Tanah dan hak rakyat Palestin dirampas sehingga ia menjadi sekecil-kecil seperti yang ditunjukkan di dalam bahagian peta ini. Lihat pada imej berwarna hijau ini, Gaza terletak di sebelah kiri ini sahaja. Malah pada peta Palestin juga telah dihilangkan dari peta dunia dan dinamakan sebagai Israel. Jadi, isu Palestin bukanlah hanya isu persengketaan agama. Ianya isu kemanusiaan sejagat. You don't need to be Muslim to stand for Palestine. You just need to be human. Kata-kata yang ringkas tapi cukup untuk menghuraikan isu yang sebenarnya berlaku. Okey, jika anda lihat di sini, dilampirkan Certificate of Authenticity. Type gold wafer, weight 1 gram, finances AU 999.9 dan mention 15 kali 8M.
certified as saya daripada KLAC office dan juga mintage by the Central Mint. Okay, pada yang bertanya, cara pembelian dirham free Palestine dan juga Goldbar free Palestine ini bagaimana? Anda hanya perlu pergi ke website kami iaitu www.tamugold.com. Jika anda ada sebarang pertanyaan ataupun bantuan, boleh PM ataupun DM admin Instagram dan juga Facebook kami. Dan untuk maklumat anda, nombor siri akan diberikan secara rawak. Okey, selesai sudah unboxing kita kali ini. Semoga video ini memberi manfaat dan juga ilmu kepada anda semua. Jangan lupa subscribe YouTube channel kami dan juga follow media sosial kami iaitu Tamugold. Semoga kita berjumpa lagi di video akan datang. Bye!